Pengerusi dan Setiausaha Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK di Negeri Sembilan bakal berdepan tindakan sekiranya menolak suntikan vaksin COVID-19. Ini kerana setiap arahan dan peraturan dikeluarkan Ketua Setiausaha Negara serta Kerajaan Negeri digunapakai terhadap 866 pengerusi dan setiausaha MPKK. Kalau tak ada ambil vaksin, kita akan seperti penjawat awam. Ya? Faham kan? Kita akan ambil tindakan dan kita akan pastikan bahawa apa juga arahan ataupun peraturan yang keluar daripada KSN kepada kerajaan negeri akan terguna juga kepada pengerusi MPKK dan setiausaha MPKK. Ya? Dan semua ahli majlis, itu termasuk semua sekali. Setakat ini, pihaknya belum menerima sebarang laporan mengenai perkara berkenaan. Satu pekeliling telah dikeluarkan Jabatan Perkhidmatan Awam pada 18 Oktober lalu. Ia menetapkan tindakan tata tertib atau ditamatkan perkhidmatan boleh diambil terhadap penjawat awam yang tidak mematuhi arahan ketua jabatan untuk mendapatkan suntikan vaksin selepas 1 November 2021. Orang ramai diingat